Hi you all, good morning. And I'm going to keep Merdeka you all. Merdeka keep ready yesterday, but I forgot. I was busy. I kena iron baju ni kat pada mentang ni kan. I to iron lower. Tak apalah, nanti I iron. Dua hari dah pakai baju ni yo. Tak ada baju nak pakai baju tu. Nak mesh dengan lampu ni. Thank you.
lepas gol belakang. Kereta ni Honda ni. Dekat depan ni now yo di sini dah tu kau dulu kau lama-lama to use this time to go out, you know, what better way in all our favorite attractions, right?